aku untuk hari yang ke-14 PKP. Hari ini 5 lagi ayat yang saya akan ajar dengan menggunakan teknik jahitan trellis stitch. Trellis stitch. Okey. Ini ayat yang seterusnya. Ayat itu ayat yang ke-26. Asami. Yang ini kita jahit running stitch macam biasa. Saya akan tunjukkan jenis jahitan dia. Running stitch tu macam biasa je. So saya akan habiskan yang baki ni. Saya akan tunjukkan. Okey. Lepas tu ini alif lam sin, kita jahit daripada alif pun boleh. Kita jahit running stitch macam biasa. Okay, jarak dia macam tu, sikit je cubit untuk yang bahagian bawah. Jarak lagi, cubit sikit. Jarak lagi. Saya menggunakan benang-benang yang ada di rumah. Taulah cukup ke tidak sampai 14 hari ini. Harap-harapnya cukup benang ni. Ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi. Itu matikan. Ini yang asas dia. Jahitan running stitch dia, jahitan asas. Lepas tu dia guna dua benang warna yang berbeza untuk jahit sebelah atas dia pula. Jenis teknik lain. Saya akan ambil benang warna lain. Okay, untuk jahitan trellis stitch. Okay, saya akan tunjukkan dia kaitkan kat sebelah sini. Masuk di bahagian ni. Masuk bahagian sini. Sini. Okay, benang. Tapi buat satu bulatan. Macam tu. Buat satu bulatan. Masukkan benang yang tadi tu. Ni. Benang yang tadi ni masukkan. Okay. Masukkan dekat benang yang tadi kita di awal-awal tu. Lepas tu tarik dia. Okay. Satukan ke sebelah sini. Macam tu. Buat lagi sekali. Tutupkan semua. Okay. Mm-hmm.
Pastikan benda yang tadi tu kita baringkan dia sebelah situ. Ha, dah tarik dia kita baringkan. Ha, begitu eh. Tu ah, ha, yang ni kalau ada sambungan ni pergi kait yang sebelah. Macam tu. Okay. Kemaskan, satukan dia sebelah sini. Tarik. Kalau ada ruang lagi boleh rapatkan lagi lah dia. Tak ada ruang. Rapatkan. Lepas tu jatuhkan dia. Jatuhkan sebelah sini. Supaya dia jatuh. Kita bentuk macam ni lah. Okay, boleh buat sebelah sini pula. Kita pegang benang kita macam ni. كبر يا خالق يا بارع يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا حافظ يا رافع يا معز يا بصير يا حكيم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا يا مجيب يا واسع يا حي
الملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا حافظ يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا Halo Sami'un. Oke, kita taruh tanda. Ya Khabir, Ya Halim, Ya Azim, Ya Ghafur, Ya Syakur, Ya Ali, Ya Kabir, Ya Hafiz, Ya Muqid, Ya Hasib, Ya Jalil, Ya Karim, Ya Raqib, Ya Mujib, Ya Wasil, Ya Hakim, Ya Wadud, Ya Majid, Ya Ba'id, Ya Shahid, Ya Haq, Ya Wakil, Ya Qawi, Ya Matin, Ya Wali, Ya Hamid, Ya Muhsi, Ya Mubdi', Ya Mu'in, Basir, ya mumit, ya hai, ya jahitan trellis stitch, ya wajid, ya Basir, majid, ya wahid, ya somad, ya qadir, ya muqtadir, ya muqaddim, ya akhir, ya awwal, الحاج يا بار يا تواب يا الأخير يا عفو اللطيف يا أحد selamat mencuba. Kita dah menjahit 30 jenis jahitan, 30 jenis, 30 ayat. Kita telah buat jenis-jenis jahitan hand stitch untuk hari ini. PKP ke-14 hari. Selamat mencuba. Terima kasih. Ya Hadi, Ya Badi', Ya Baqi, Ya Warith, Ya Rashid, Ya Sabur, Ya Allah, Ya Rabbi.